Sí, la carotina. Kejap. Lupalah nak basuh tangan. Okey, hari ini kita akan mempelajari cara-cara membasuh tangan dengan betul. Pertama kali, kita akan buka paip. Dan seterusnya, kita akan pasahkan dan ratakan air kepada tangan. Seterusnya, kita akan tutup paip. Langkah keempat, picit sabun yang mencukupi. Gosokkan tapak tangan kedua-dua belah. Seterusnya kita akan gosok setiap jari. Macam. Kita akan gosok kuku pada tapak tangan. Sini pula. Gosok pada bahagian belakang tangan. Gosok tangan pula pada celah-celah jari. Macam ni. Dan buka paip. Cuci tangan sehingga hilang sabun. Ambil kain cuci. Lap tangan anda sehingga kering.